Life could be a dream. Life could be a dream. Oh my god, what a combo. 정시 원나네 진정 신생 것을 물정승 My name is Jeff. Orewa Skalzi. What about Ame? What about Faan? Huh? Hey, yeah. Assalamualaikum. Dia boleh suruh join Discord lagi. Alah, like. Tak, kat bawah. Kita punya lubang dua layer je. Tengok. Siapa arkit? Siapa arkitek kita? Ambil karpet. Itu dekat juga lah. Yo, Pak An, do you got a carpet? I think you have one, right? No? Aku tersekat dalam ni ke? Tak boleh. Oh yes, aku boleh keluar kak. Okay.